<applause> بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف في الأنبياء والمرسلين <applause> وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم نويل بكتابك أبصارنا وشرح به سدورنا واستعمل به أبداننا وأتني به أنسنتنا وقوي به جناننا وأسني به فهمنا وقوي به عزمنا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله رب العالمين Alhamdulillah kita sama-sama panjatkan syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana Allah memberi hidayah dan taufik kepada kita juga diberi Uh, Dipanjakan usia kita Sehat, afiat, beri lapang masa Pada kita semua dapat sama-sama Bertemu lagi pada malam ini Dalam kita bincangkan Berkenaan dengan metodologi Ataupun usul uh, bagi Kiraat Abu Amr uh, Pertemuan yang Keempat pada malam ini uh, Terima kasih kepada RH Kiraat Center pada Datin yang Uh, beri ruang uh, ataupun uh, mengadakan menganjurkan program seperti ini dan juga terima kasih kepada yang bantu mudahkan untuk sama-sama kita berkongsi ilmu dalam uh, pertemuan ini lebih kurang sejam setengah ya uh, bincang pasal metodologi kira Al Abu Amr mudah-mudahan tuan-tuan puan, puan dan semua yang dapat rahmat dan juga keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan juga istiqomah bersemangat untuk kita terus mendalami ilmu al-Quran ilmu kiraat yang uh, ada hubung kait yang dengan al-Quran al-Karim seperti mana yang dah dimaklum juga sebelum pada ini dan itu kelebihan kita belajar al-Quran adalah uh, kelebihan yang tidak terbandinglah uh, terlalu banyak yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Uh, memberi uh, Memberi motivasi pada kita melalui hadis-hadisnya Beri semangat pada kita Belajar Al-Quran insyaAllah uh, Sepanjang Ustaz uh, Bimbing tuan-tuan dan puan-puan uh, Beberapa siri sebelum daripada ini Waras yang mula dengan Hamzah Kemudian masuk Waras Kemudian masuk pula kepada uh, Alun, Alun Waras Kasir. Nah uh, Ibnu Kasir, lepas tu terus lompat kepada Asim. Uh, lepas tu patah balik kepada Abu Amr Jadi sebanyak-banyak metodologi yang sat kongsik pada tuan-tuan dan puan-puan nampak macam uh, kira Abu Amr ini agak agak uh, mungkin mencabar sikitlah. Ah uh, melihat kepada ah uh, penyataan tuan-tuan dan puan-puan tu, uh, mungkin agak susah ke sehingga kan dapat uh, ramai yang terkorban dan sebagainya. <laughs> ataupun mungkin kira Abu Am ini dia ada dua saja. Sama ada dia agak susah maka mengorbankan ataupun kira Abu Am ini dah dah, dah terbiasa uh, agak mudah bagi setengah-setengah orang so dia akan nak cari yang yang kira uh, yang lain selain ustaz, daripada Abu... Kita tengok rakaman ustaz. Ah <tongan> ha, <rakaman>. muson. <tongan> ramai yang tengok rakaman. Alhamdulillah, <tongan> daripada rakaman tu pun alhamdulillah ya, view yang Kak Lina pun tinggi. Dapat subscriber ramai cepat je. Alhamdulillah ya. Apa pun dalam kita bincang pasal kira memang ada yang mudah, ada yang senang, ada yang pertengahan. Ha dan ada yang lebih kepada fakta je ya. Uh, seperti per perbincangan minggu yang lalu memang uh, banyak uh, macam uh, poin-poinnya ataupun formula-formulanya uh, yang telah dibincang pasal bab idom Kabir Idom sawir Malam ni kita nak sambung sikit lagi tentang idom Kabir belum selesai dan habis habis idom Sorir kita akan masuk tajuk yang baru insya-Allah ya. Yeah? Ah uh, okey. Uh, start share di sini. Alhamdulillah Hari ni Ustaz dah Tanggalkan tangan Tangan besi Ustaz Tangan atramen untuk semua dah tanggalkan Alhamdulillah Bekat doa Tuan-Tuan dan Puan semua Alhamdulillah Jangan gerak banyak Jangan gerak banyak juga <laughs> tak sabar nak bawa motor ini je. Ah ha, tu je. Okey. <laughs> Okey, baik kita masuk ya perbincangan kita pertemuan hari ini yang keempat, uh, usul Kirat Abu Am. Pada pertemuan pertama kita dah perkenalkan Abu Am dan yang kedua Duri, yang ketiga Susi. Ya, yeah? ya uh, selesai. Jadi malam ni dah sesalah dah tak ada lagi yang untuk ustaz uh, kongsikan biografi Imam daripada Abu Amr. Kita terus sambung kepada perbincangan berkenaan dengan uh, tajuk kita bab Idrom lagi. Ada sikit saja lagi tentang Idrom yang belum selesai. Ya, uh, Idrom tapi Idrom Kabir dah selesailah. Kita dah berada pada Idrom Sawir. Ya, Idrom Sawir. Okey, uh, dalam idom sawi perkara yang ketujuh. 1 2 3 4 5 6 dah diterangkan, ni Di masuk yang ketujuh. Ha, apa dia 1 sampai 6 tu boleh lihat rakaman baliklah. Ha, untuk ulang gaji balik ha, apa yang telah disebutkan sebelum pada ni. Kita sambung sikit lagi yang ketujuh ni berkenaan dengan huruf dal yang diidwam ke dalam huruf sa ataupun dalam huruf zal. Dua huruf sa dengan zal ya huruf dal ha, Jadi kalau kalau kita uh, baca melalui Quran Abu Am seperti yang dah ustaz sebut tak ada masalah tuan-tuan dan puan-puan tak ingat pun huruf-huruf ini tak jadi masalah lihat kepada uh, alhamdulillah lihat kepada uh, tanda yang dia uh, letakkan uh, dalam Al-Quran ya Okey, sepertinya macam ni. Ha, sa dan zal, ha, sa dan zal tadi. Uh, dalam surah Ali Imran, merujuk kepada ayat 145. Huruf dal bukan daripada kalimah qad ini dah dah lainlah ya. Ha, uh, ini kita jumpa yang bertemu dengan sa ialah surah Ali Imran ayat 145. Er, uh, jadi kalau tuan-tuan pembanta ingat uh, hukum pertemuan dal dengan sa kita tak hafal misalnya uh, Abu Am kena idram eh, ni kita tak hafal yang tu tapi kita tengok pada tanda ni pun dah boleh membantulah uh, jadi tandanya macam mana dal dia tak letak apa-apa tanda lah dia tinggalkan kosong gitu dia mati tapi tanpa Memanggil um, panggil mati tak bernisan dan sebagainya contoh misalnya gitu bertemu dengan sa sa ada sabdu uh, dia letak sabdu jadi bila topnya uh, macam ni, tandanya macam ni menunjukkan idrom. Idrom kabir ke sore, jawapannya ialah sore. Kerana dal tu mati. Jadi masukkan dal dalam sa, tak ada lagi kol-kolah lah. Ha? Yuris sawaba. Ah, Datang ha, tuan-tuan puan tahu tanda macam ni dan boleh baca dengan betul. Ya, tahu cara yang betul macam mana. Tak ada kol-kolah lagi. Terus sebut huruf sa, yuris sawaba. Ia ya, ada dua tempat dalam ayat ni. Sini pun sama. Perkataan sama. Yuris sawabah. Ha, cuma yang ini sawabat dunia. nak ha, nakkan habuan dunia. Yang ni sawabal akhirah. Nakkan habuan uh, akhirat. Yuris sawabah. Ha, okay. Allah Ta'ala dibagi semua. Kita nak dunia pun nuktih minha. Dia bagi. Nak akhirat nuktih minha. Dia bagi juga. Ha, itu. Ya. Secara ringkas. Okey. Boleh faham. Ya, itu yang pertama. Dal bertemu dengan sa. Yang kedua, tadi kita sebut dal bertemu dengan zal. Cuma dal yang bertemu dengan zal ini dia duduk dalam huruf sod. Pada awal surah Maryam. Yang kita baca Kaf Ha Ya Ain Sod. Ya, kalau kita baca Kaf Ha Ya Ain Sod, berhenti adalah dal tu, qalqalah Kol dal. Contoh Kaf Ha Ya Ain Sod the bunyi kalau kalah kalau kalah tapi kalau kita baca sambung ah dah sebut tadi sebab itu kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok pada huruf dal kalimah zikru ada sabdu tiba-tiba aja ada sabdu di awal ha, kalau tak faham yang ni kita mungkin silap baca ya mungkin mungkin setengah-setengah pembaca seperti yang ustaz dah cerita sebelum ni dia ingatkan ada sabdu di situ, maknanya oh nak mula ni kena tekan ni, kena tekan kuat nak sebut ni. Zikru. Ha, berangin dan macam mana dia sebut zikru rahmati. Ya. Yeah? Okey, eh, kenapa baca gitu? Kerana dia lihat ada sabdu. Pada huruf-huruf lain di awal tak ada sabdu. Ha, membuat kesimpulan sendiri. Jadi sekarang sebenarnya ada sabdu di situ menunjukkan bacaan sambung ayat 1 dengan ayat 2 tu. Kaf ya sambung dengan zikru. Macam mana nak baca? Kaf ha zikru. Nampak dah dah tak ada dah. Beza tak dengan hafs? Bezalah. Ha, dengan hafs beza. Kalau sambung hafs kena ada qalqalah. Kol Berhenti pun ada qalqalah kol sad. So, sambung pun ada kol-kolah. ha ya ai sod zikru ah kena bunyi qalqalah kol kalau kita baca sambung untuk hafs ha, jadi uh, kelebihan ataupun kaedah kita dapat daripada kita tambah pengetahuan tentang qiraat abu am misalnya dapat buat bandingan Oh ini half macam ni caranya. Oh ini abu am. Mungkin uh, secara tak langsung tu dan puan-puan Nabi belajar abu am setengah-setengah orang tu lah. Bila kita cerita pasal abu am, dia nampak tu euh, eh boleh sambung rupanya ayat satu dengan ayat dua eh. Aku ingatkan sebelum ni tak boleh sambung, kena berhenti. <laughs> dia ingatkan kena berhenti, tak boleh sambung. Kalau sambung salah, tak boleh juga nak sambung. Habis tu ramai berhenti tu. Ah, ramai berhenti pun nasib baik sampai short ah, tengah-tengah tu sempuk tengah-tengah jalan tu tak boleh habiskan Panjang kan. tengah-tengah tu tengah, tengah tu tak sampai pun short itu pun lalas minyak dah nak habis lah tu so semakin makin pelan. Yeah? Ustaz ah. kiraat yang Ustaz kiraat yang tak ada basmalah Ustaz uh, Kala, sambung kiraat terus kiraat tu. <laughs> sambung terus dengan surah yang sebelum tu ah, sambung ah. terus. Sempur Ustaz. Ha, itu ha, siapa suruh sambung. <laughs> tak payah sambung lah kalau nafas kita pendek. Ya? Ha, okay. Yang penting tuan-tuan dan -tuan, puan-puan boleh faham cara nak sambungnya macam mana, cara bentinya macam mana. Okey. Kelapan. Kelapan yang ini ialah berkenaan dengan huruf Ra yang bertemu dengan Lam. Maka di sini Ra kena idrom ke dalam Lam ya yeah. idgham kan ra dalam lam okey kita tengok ha dalam kira abu am kita tahu abu am ni kan ada dua perawinya satu duri dan satu lagi susi okey satu duri satu lagi susi baik durinya macam mana duri dua wajah rupanya duri boleh baca dua wajah okey iaitu bila kata dua wajah izhar boleh idgham pun boleh Ha, kita baca idom, maknanya masukkan roh dalam lam. Fayaw fil liman, fayaw fil liman. Tak ada lagi lang, uh, huruf roh itu. Fayaw fil liman yasha. Dan wajah idom tu samalah dengan susi. Ya. Ha, sebab susi satu wajah je, dia idom je. Ha, dalam kita telaki untuk Abu Am ni, bila kita bawa dengan track idom, maknanya duri dengan susi sekali sekali gigilah ya sekali baca. Kemudian kita ulang sekali lagi dengan izhar fayu fir matikan ra fayu fir limayasha fir limayasha. Pastikan jelas kita matikan ra. Fayu fir limayasha. Ya. Ah ha. okey itu adalah bezanya dengan Hafs hus baca dengan izhar. Aa, dan satunya pula hafz baca dengan baris depan di sini nih, Pada surah Baqarah Tak apalah yang hafz kalau dia berbaris Surah berbaris Tak ada masalah lah Kalau ra yang mati tu kita kena aa, Ambil maklum di situ aa, Bila ra mati bertemu dengan lam nak baca hafz Pastikan kita settle betul-betul huruf ra Baru sebut lam Kalau nak baca uh, susi Terus masuk dalam lam, begitu juga duri untuk wajahnya yang pertama Baik, selesai, uh, selesai untuk iduam, sorry di situ Kita sikit lagi kita masuk uh, Perhatian uh, Berkenaan dengan um, Okey, berkenaan dengan apa ni Bila kita nak uh, sambung ya Sambung yasin dengan wal-Quran Ah Yasin ayat yang pertama ya surah Yasin Abu Amr bersepakat dengan riwayat Hafs. Kita dah tahu Hafs macam mana nak sambung Yasin dengan Al Quranil Hakim. Ah setengah tengah orang dia sambung. Dia tahu macam mana nak sambung. Setengah orang dia tak sambung lah. Mungkin dia tak tahu nak sambung ataupun nafas dia dah habis. Ah dia tak sambung. Okey. Jadi kalau nak baca sambung ah mungkin tak tahu lagi sebelum ni Hafs macam mana. Di malam ni dah tahu. Hal sama dengan Abu Amr. Iaitu kita kena izharkan sin. Sin tu duduk di mana? Dia duduk... Uh, apa ni? Uh, sorry. Non. Kita kena izharkan non. Yang duduk di huruf sin. Huruf sin yang kita sebut yasin tu. Yasin. Ujungnya non. Sin... Okey, dah tahu dah situ kan nun kan? Nun cuma tak nampak lah nun dalam tulisan tak adalah nun. Dia tulis takat sin aja. ha. tapi ejaan sin, sin ya nun. Nun hujung tu mati. Sin baris bawah. Ya mati. Nun mati. Berapa mati tu? Ada dua mati. Ya dengan nun. Maka sebab itulah sin tu dipanjangkan enam harakat. Kerana ada dua mati di situ ya ha, jadi lazim di situ okey baik kalau sambung Hafs dan abu am sama ya sin wal quranil hakim ha, letakkan lidah pada nun dulu sin wal baru sebut wow sin wal qur'an Walaupun dah pernah bentang ataupun bincang dah sebelum ni untuk kira-kira yang lain pada Yasin wal Quran, saya ulang balik ini untuk uh, Abu Amr ya. Uh, mungkin ada yang baru ikuti Abu Amr jadi dia dapat tahu. Okey. Kita tengok pula ya yang nun wal qalami. Macam mana pula nun wal qalami kalau kita nak sambung ya. Ah, nun wal qalami. Nun ejaan nun nun wal nun ya. Ejaan nun nun wal nun. Uh, surah al-qalam ya ayat 1 yang kita nak sambung dengan wal qalami maka sama juga izhar sama dengan hafs nu wal qalami letak lidah pada nun ya yang mula-mula tu memang sebut nu lepas nu itu mat wow nu -un. lidah dah turun dah nu -un ya baru kita letak balik pada huruf nun nun wal qalami wa ma yasturun okey jangan kita masuk terus nu terus lalu begitu dia terus masuk dalam waw ah tanpa kita bergerak lidah untuk makhraj nun tu jadi ah, ah, tu tak jadi ah, hafs ataupun tak jadi abu am lah jadi kiraan yang lain okey ah baik habis Selesai pembicangan tentang idrom. Ya. Yeah. Banyak ya eh, pembicangan idrom tu. Uh, dapatlah ingat apa-apa yang uh, boleh ingat di situ. Kalau tak ingat, uh, seperti yang saya sebut tadi. Yang memang ada tandanya. Tapi kalau Yasin dengan Nun tadi, dia tak letak tanda lah. Itu uh, kena tahu. <coughs> Baik, termasuk tajuk yang ketujuh. Malam ni tentang hak al-kinayah hak hak al kinayah ini tak ada formula juga ya tak ada formula macam kena kena ingat gitu a ha, kena ingat macam mana nak ingat tu terserahlah ustaz serahlah atau tak apa macam mana nak ingat ustaz pun tak tahu juga macam mana nak ingat kan ni kecuali ha, hafal je lah ya a ha, okey pada istilah qurra ini copy paste daripada yang dulu-dulu ya sebab definisi sama tak berubah pada istilah qurra ha'ul kinayah maknanya ha tambahan yang menunjukkan ke atas seorang lelaki. Ini nak bincang pasal ha yang menunjukkan ke seorang lelaki. Dia dipanggil juga sebagai ha dhamir ganti namalah. Ya, ganti nama al wahidul mudzakkar bagi mudzakkar. Sama ada bunyinya hu ataupun bunyi hi, kita tengok nanti. Hu yang dan hi, ya. Pasal ha ul kinayah. Sekarang ni uh, dalam tajuk ini disenaraikan tempat-tempat uh, yang mana Imam Abu Amr dia baca dengan matikan ha'ul kinayah. Tak ada formula. Ya, yeah? tak ada formula macam macam kita kata uh, apa ni uh, contoh dua campur dua jadi dengan sama dengan ada uh, Itu ada macam ada formula sikit kan. Ah uh, ni kita ingat kita ya? ha, kita ingat tempat-tempat yang disenaraikan ini dimatikan. Okey. Ada yang sama dengan kiraat-kiraat yang telah dibincangkan sebelum ini. Ya. Yeah. Ha, ada yang sama, ada yang berbeza. Okey. Pertama, uh, saya di sini senang nak mudahkan tuan-tuan dan puan terus buka mushaf, terus tengok muka surat berapa untuk Quran, sangat pandu kepada Quran haflah, ya. Ataupun mungkin Abu Am cetakannya sama dengan Haus boleh tengok. Contoh yang pertama, muka surat 59. Kalau ada tersalah muka surat bagi tahu. Ayatnya daripada surah Al Imran ayat yang ke-75. Ya, ayat yang ke-75 terus buka muka surat 59 ayatnya 75 maka kita jumpalah kalimah yuaddihi. Ya, yuaddihi. Okey. Kalimah ini bagi haus dibaca ha baris di bawah apa ni bikin tari yuaddihi ilaik jadi maksilah lah. maksilah tawilah kalau bertemu dengan hamzah kan la yuaddihi ilaik baik tadi kita dah sebut Abu Am baca apa Abu Am baca matikan ya yeah? dia matikan huruf ha ini ha macam ni dia baca ini sub copy dari, daripada qurannya lah ya wa min ahli alkitab man in ta'manu bikin tirin yang bikin terin, yang imalah semua tu belum belum baca lagi dia tak buat bunyi imalah teruslah ya ha, nanti kita bincang yang yang imalah nanti bikin tiri yuaddi matikan okey wasal pun uh, matikan berhenti matikan wasal pun matikan yuaddi itu kalau berhenti kalau sambung, yu'addi ilaika wa minhum man in ta'manhu bidinirin la yu'addi ilaika. Ah, ha, matikan ha. Jadi tak ada formula. Ah, tak ada formula kata, uh, ah, okey lepas pada ha, bertemu Hamzah gini-gini, mastikan tak ada. Ya, ha, ah, Ni tempat yang kena ingat. Ah, tempat yang kena ingat, mampu hafal-hafal. Ah, kalau tak mampu hafal, tengok di Qur'annya je. Ya, ha, kalau nak nampak perbezaan talaki guna Quran Haf. Letak kat sebelah tu Quran Abu Amr Ya, jadi pandangnya tiga sekejap kiri, sekejap kanan, sekejap kiri, sekejap kanan. Ha, nampak ha, rajin sikitlah kalau macam tu. Hmm. Tapi benarlah sekejap kiri, sekejap kanan. Ha. Kalau nak senang guna Quran Haf sebelum talaki, ha, contohnya pagi besok tu, malam tu buat ulang kaji dululah tanda-tanda jangan masa lelaki tu baru buat ah penat usah nak kena melagunya <laughs> ya yeah? ha, ustaz dulu tak ustaz dulu sebenarnya taklah rajin sangat sebelum lelaki buat dulu kenapa pasal kalau banyak salah syekh sodaqallahu alazim itu tak tanya <laughs> banyak salah baca sikit sodaqallahu alazim lah keras kita baca sikit dah berhenti kita datang jauh-jauh kan ah ha, waktu cuba Jaga habis-habis ya uh, Supaya tak salah Nak bagi Boleh baca boleh Baca banyak lah Banyak tu tidak lah Dapat satu makrok tu Kira okey lah <laughs> Satu makrok eh? Pasal apa Belakang tu Amat lagi nak baca Okey Terus kepada Muka surat 68 Surah Al-Imran Ayat 145 Ha eh? uh wa ma kana lin nafsin an tamuta illa bi idnillah kitaban muajjala wa man yurid sawaba tadi dah terangkan dal bertemu dengan asal jangan lupalah yuri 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 sawabat dunia ni kalau guna quran house sawabat dunia nutihi minha wa man yurid sawabal akhirati nutihi minha ada maksilah sebenarnya situ ha terdilik tu ha panjanglah okey kita tengok yang yang abu amr ha, ini yang abu amr matikan ha nuti min ha jelas tu nampak tu kan mati ha tu ya yeah? ha jadi kalau guna Quran Abu Am senang dia dah siap okey jadi cuma kadang-kadang setengah tu dia guna Quran Abu Am tapi bila baca dia masih terlekat lagi dengan yang Asim punya uh, Hafs punya bacaan nampak mati pun dia baca hidup juga nuti min ha. ha ha sama juga ya yeah? Ha, itu dah macam pengalaman jugalah. Hmm. Okey. Terusnya muka surat 485, jauh sikit ya. Surah Asy-Syura ayat yang ke-20. Kita jumpa juga kalimah nuqtihi. Ha? kalimah nuqtihi yang mana di sini uh, khas baca dengan maksila. Kita tengok yang Abu Am sama juga nuqti minha. Okey, nuq Berhenti ha. Matikan ha. Berhenti atau sambung sama je. Okey. Baik. Terusnya yang ketiga dan yang keempat muka surat 97. Boleh lihat di surah An-Nisa ya. Ha, tadi nampak jauh ke belakang tu pasal nak ambil kalimah sama nuktih tadi. Ha, sekarang patah balik muka surat 97 kalimah nuwallihi dan kalimah wanuslihi surah an-nisa 115 ya dua kalimah ini haf baca dengan silah ya tapi kalau Abu Amr matikan cerita sama je ni ya nanti senarai ini adalah cerita sama je matikan ha semuanya nuwallihi matawalla <tuh>. wanuslihi jahannam matikan okey Baik. Kemudian yang kelima, ke surat 356. Ke surat 356, wayat taqhi. Wayat taqhi. Kita baca wayat taqhi kan? Uh, tak panjang. Wayat taqhi faulaika fa hum. Uh, faizun dalam surah An-Nur. Dan kalau baca Abu Am, dia kof tu jadi berbaris bawah. Kof jadi baris bawah. Ya? Ha, dalam Quran ni memang gini dah. وَيَتَّقِهْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ Ya? Ha. Okay. Lagi muka surat 301. Ha, 301. 301. 301. Uh, okay. Qala ara'aita id awayna ila sahrati fa inni nasitul hud wa ma ansanihu. Ha baris depan. Quran Hafs tu ha baris depan. Ha baris depan ansanihu illa syaitan. tapi ramai juga baca Hafs. Dia dia nampak baris depan. Tapi tersasur jadi bacaannya baris bawah. Wa ma ansanihi illa kenapa? Sebab mudahnya mudahnya macam tu. Mudahnya baris bawah kerana sebelumnya baris bawah. Sebelum ha tu ada huruf mati, sebelum mati baris bawah. Ansanihi. Hi itu lebih senang. Ansanihi. Tapi haf dia baca baris depan. Ansanihu. Maknanya kalau dia baca baris bawah, ansanihi, dia dah baca Abu Amr. Tanpa susah-susah belajar dah jadi Abu Amr wa ma illa syaitan kan ha, tak masuk kursus apa-apa jadi abu am jadi jaga-jaga supaya kita uh, dapat baca mengikut qiraat yang masing-masing lah ya okey terus lagi fihi ha, ini setengah-setengah uh, penyusun buku ataupun asatizah dia ada buat satu buku bacaan-bacaan warib kan bacaan-bacaan yang jarang-jarang jumpa dalam Quran disenaraikan satu persatu maka ini pun termasuk juga dalam bacaan Hafs satu-satu tempat yang dibaca maksilah walaupun terletak kedudukannya selepas huruf yang mati ya uh, sepatutnya baca tanpa silah tapi dibaca dengan silah bagi Hafs waylu fihi muhana kita yang belajar kiraat, rasanya yang dah lama belajar kiraat ini dah tak pelik lah bagi kita. Bagi setengah-setengah mereka yang mungkin uh, tidak mendalami uh, secara khusus tentang tajwid haf terus masuk kepada kiraat lain. Dari situ, kita dapat two in one. Kita belajar kiraat lain, kita dapat juga dapat maklumat tentang haf. Uh, jadi tak, maksudnya tak perlu takut sangatlah Ya, dia sengaja menakut-nakutkan. Tak payahlah belajar kiraat, belajar hafs lah. hafs tak habis-habis lagi. Tak, bagi Ustaz bukan macam tu lah. Ustaz dan puan belajar kiraat, kita dapat compare dengan dengan kiraat uh, asim riwayat hafs. Uh, ini kan, nampak? Fihi muhana. So, kalau seorang itu dibaca pendek, dia tak panjangkan hi, Waya yakhlud fihi muhana. Dia dah baca kiraat Abu Am lah. Ya, Ah ha, ni Quran Abu Am baca macam tu. Yudha'af lahul 'adzab yawmal qiyamati wa yaqlud fihi muhana. Abu Am. Ya. Ah ha, okey. Baik. Kalau berhenti memang berhenti. Kalau berhenti untuk uh, hafs, berhenti untuk hafs pun sama. Wa yaqulu dafi matikanlah ha. Abu Am wa fi bukan kata kalau has oleh kerana sambung dia baca fihi muana dan bila berhenti pun wa fihi salahlah gitu berhenti tu semua matikan ha tak ada qiraat yang hidupkan ha dia tak ada qiraat hatta ibnu Kafir sendiri pun untuk ha dhamir ini dia tak panjangkan kalau berhenti ya okey Terus yardahu. Nah, ha, yang ini pun sama juga tersenarai dalam bacaan-bacaan warib. dalam buku Hafs tu, ha, ini termasuk juga kenapa? Sebab biasanya ha akan dibaca dengan maksilah bila terletak di antara dua huruf berbaris. Dalam surah Az-Zumar ayat 7 kalimah yardahu ha terletak selepas dot. Dot berbaris do dan selepas ha ada huruf lam juga berbaris la maka sepatutnya baca panjang ya dahu lakum ya dahu lakum okey tapi dalam uh, kira Abu Am eh, sorry dalam riwayat Hafs dia tak baca panjang eh dia tasenggo je wa in tashkuru yardahu lakum tapi kalau tuan-tuan terbaca wa in tashkuru yardahu lakum sebenarnya kita dah bukan baca hafs kita dah baca abu amr wa in tashkuru yardahu lakum dah jadi abu am kat situ jadi abu am wa in tashkuru yardahu lakum depannya wala taziru wa ziratu wizra dia, macam, dia baca dia baca ukra dah jadi hafs bercampur aduk sekejap abu am sekejap hafs Uh, tak betul lah. Ya. dia yang boleh campur-campur ni makanan je lah. Boleh campur-campur. Macam sini nasi kerabu tu dia campur-campur. Itu makanan boleh. Kalau kira dia tak boleh campur-campur. Ya? -campur. kira tak boleh. Kecuali kita belajar secara jamak. Belajar semua kira nak baca, nak buat dalam satu bacaan. ah bolehlah campur-campur. Tapi dia ada track dia. ada kaedah dia bukan asal, asal campur je. Ya. Okey. Tengok pula surah Al-Fat. Ke surat 512. 512. Iaitu uh, kalimah alaihu. Ya. Kalimah alaihu. Okey. Kalimah ini biasanya kan kita baca baris bawah lah. Alaihi. Ha, baca baris bawah. Tapi dalam Quran satu-satunya tempat yang dibaca dengan baris depan ya walaupun terletak selepas huruf ya iaitu surah al-fatihah ayat 10. Untuk Hafs Alayhullah Hafs ya. Ah ha. maka lah lam lafzul jalalah alaihiullah. Okey? Dan bila kita baca Abu Amr dia bukan baca baris depan, dia baca baris bawah. وَمَنْ أَوْفَى بِمَا عَاهَدَ عَلَيْهِ ha, Bila alaihi, maka depannya Allah, tuan-tuan dan puan, nipiskan lam. Alaihi Allah. Nipiskan lam. Janganlah sekat tu, dah betul dah Abu Ham dibaca alaihi. Tiba-tiba alaihi الله. Nak tahu, tak tahu nak, nak, nak letak nama kira apa, tak tahu. Ha, alaihi الله ya nak kata Abu Am pembukan nak kata Has Pembukan ha, jadilah kiraannya sendiri ya ha. okey itu kena jaga-jaga ya okey kemudian yang ke sembilan saya ini yang last uh, oh yang ke sepuluh ni tersenai yang ke sepuluh okey iaitu uh, muka surat 164 surah al-a'raf kalimah abjih Ya, ayat satu, satu, satu. Arji. Ini ha dah mati ni. Kalau ha, ha dah mati. Qalu arji wa akha. Maknanya dalam bacaan ha, ada juga bacaannya seperti kira'at Abu Am. Tadi kita tengok, yang ha baca berbaris, berbaris, berbaris. Abu Am baca mati, mati, mati kan. Tadi, noti apa, wanuslih, nuwalih mati-mati. Okey, hafs ada ha mati arjih wa akhahu. Okey, yang ni Abu Amr dia baca uh, lain. Uh, kita tengok tadi surah Al-Araf, tuan-tuan puan tengok lagi satu muka surat 368. Surah Asy-Syur Asy-Syu'ara ayat 36 sama juga hafs baca arjih. Okey. Sekarang kita tengok dia baca macam mana. Untuk Abu Am, uh, rupanya dia baca ha berbaris dan ada Hamzah tengah-tengah tu. -tengah Qalu arji huwa akahu. Hu tak panjang lah. Qalu arji huwa akahu. Ya? Arji huwa akahu. Okey. Boleh di situ ya. Uh, Okey. kalau berhenti, samalah rg matikan hamzah matikan ha susah sikitlah ada dua mati di situ kalau dua mati ni susah sikitnya ha kalau satu mati tu senang okey ha, nampaknya habis ya itulah tempat-tempat yang telah ustaz senaraikan tadi yang berbeza bacaannya di antara Hafs dengan abu amr ya ha di mudah-mudahan dah dah siap tanda awal-awal Uh, insyaallah nanti bila talaki tu uh, dah dah pernah sentuh perkara ini jadi boleh ingatlah sikit je. Ya. Uh, tak tersalah tak terbabah sangatlah ya okey selesai termasuk pula tajuk yang ke-8 ah uh, hamzah mufrad tajuk hamzah mufrad okey Susunan ni Ustaz tak ikutlah sangat dalam buku-buku usul kiraat ya. Kadang-kadang yang yang lain letak kat depan, Ustaz letak kat belakang. Ustaz tengok tajuk-tajuk yang agak-agak senang untuk dikongsikan dulu. Ustaz bagi tajuk-tajuk uh, yang mudah-mudah dulu. Yang susah-susah tu kat belakang. Ha, uh, kalau bagi yang susah-susah awal tu, kesian sangat pula. Ya? Okey, kita tengok uh, tajuk Amzah Mufrad, definisi tu samalah. Ya, yeah. sama. Hmm, Okey. Uh, Hamzah Mufrad. Saya kena delete dulu yang ni. Hamzah Mufrad sebab terkopi yang yang kiraat Hamzah. Ya. Okey. Definisinya sama. Okay, ini kita delete Iaitu Hamzah Tunggal. Hamzah Mufrad ni maknanya Hamzah Tunggal lah. Hamzah yang ada dalam kalimah tu cuma ada satu aja. Dia tak bertemu dengan Hamzah yang lain. Pernah kita bincang sebelum ni, bab dua Hamzah dalam satu kalimah dalam dua kalimah kan dua Hamzah. Ini tajuk ni ada satu je Hamzah. Uh, Belainalah dengan dua bab yang sebelum sebelum ni kita bincang. Okay, baik. Three to point lah. Uh, di sini Ustaz pecahkan dua yang yeah? uh, duri dan asusi. Okey, Aduri ad dengan Asusi kita diasingkan. Kenapa? Kerana ada beza antara duri dengan susi. Ya? Yeah. Ah, ada perbezaan sikit antara duri dengan susi dalam bab ini. Sebelum-sebelum ini kita banyak jumpa hukum yang sama. Okey, uh, ad Aduri dia baca ibdal. Ibdal maknanya tukar. Menukarkan Hamzah. Ya, yeah. ibadah maknanya menukarkan hamzah mufrad. Dah tahu tadi hamzah mufrad mana apa? Hamzah tunggal. Ya. Kepada mat. Tukar hamzah tu jadi mat. Bagi kalimah-kalimah berikut saja yang kalimah yang akan disebut ni sama ada wasal atau tuan-tuan puan uh, waqaf kena tukar. Itu. Pertama, kalimah ya'juj wa ma'juj. Ya, kalimah ya'juj Wa Majud boleh buka muka surat 303 tu ada. Ha, kalau nampak dalam Quran 303 tentang kalimah Yajud Wa ini. Okey. Uh, surah Al-Kahfi ayat 94 dan surah Al-Anbiya ayat 96. Okey. Jadi ada Hamzah tu, Hamzah yang mati tu. Maka duri di sini dia baca dengan tukarkan hamzah tu jadi alif. Ya ju jawa ma ju je. Rasa, apa ni kita rasa kita rasa macam ringan sebut ya. Qalu ya dzal qarnaini inna ya ju jawa ju je mufsiduna fil ard. Tak berat sangat. Ya, kalau hafs kita kena kemaskan sikit hamzah tu. Inna ya juja wa ma juj. Macam ada berat sikit. Tapi kita dah biasa yang berat-berat tu. Jadi bila dah, dah biasa yang berat-berat, jadi ringan. Ha, ya. Yeah. Okey. Itu yang pertama. Sekarang ayat 96 ni dalam surah Al-Anbiya. Hatta idha futihat ya juju wa ma juju wa hum min kulli hadabi yang silun. Okey. Itu ha, tu boleh tengok dalam surah Al-Anbiya. Satu. Yang kedua ialah kalimah muqsadah. Kalimah muqsadah ini duri ini duri belum masuk susi. Ya, ha, belum masuk susi. Duri dia baca muqsadah. Muqsadah. Okey. Okey. Okay. okay. Uh, dan dia tukarkan hamzah itu jadi mat surah al-balad dan surah al-humazah yang ke-8 ya ha, yang ke-8 muksadah bacanya macam mana alaihim narum muksadah innaha alaihim muksadah okey boleh? Ha, ni rasa tak tak susah sangat lah ya. Alaihim narum musada inna alaihim musada. Tukarkan Hamzah. Jadi wow. Berhenti ke? Sambung ke? Ha, dia tetap ditukarkan Hamzah jadi wow. Okey. Selesai. Duri tu ya tuan-tuan dan puan Ingat ini je. Musada ya Okey. Sekarang ni kita tengok yang susilah yang panjang ceritanya sikit. Ha, susi Okey yang yang susi ni dia uh, idal hamzah mufrad kepada mat sama ada yang terletak di fa ataupun di ain ataupun di lamul kalimah okey dengan beberapa pengecualian secara umum secara umum hamzah nampak aja hamzah mati kalau guna Quran Hafs, nampak aja hamzah mati tukar aja jadi mat jadi alif ke jadi waw ke jadi ya serah pada tuan-tuan dan -tuan, puan, puan lah nak pilih yang mana satu nak pilih alif ke nak pilih waw ke pilih ya uh, ah, pandai-pandailah pilih yang mana satu ada tiga pilihan kan ha ah. okey itu secara umum ya kalau guna Quran hafs kalau guna Quran susi, tak payah bimbang. Dia dah siap tukar dah. Baca je. Tak ada Hamzah, jangan baca. Ada Hamzah, baca. Itu je. Okey. Sekarang ni, beberapa pengecualian. Ada pengecualian dia yang kita tak boleh tukar. Yang pengecualian dia nanti kita terangkan. Ini contoh dulu nak tunjuk kepada tuan-tuan dan puan-puan bagaimana ibdalnya bagi riwayat susi. Contoh, ya lamun dibaca ya lamun ini pada kedudukan faul kalimah. ilal hudatina dibaca ilal hudatina okey wa mur bacanya wa mur wal mu'tafikata. bacanya wal mutafikata ya salihu tina bacanya ya salihu tina okey Selesai. Begitu juga kalau dia duduk pada ain kalimah. Masuk fa kalimah, ain kalimah, lam kalimah. Ini merujuk kepada keadaan bahasa Arab. Dari segi ilmu sorof lah. Ya. Tentang puan yang belajar bahasa Arab tu. Ataupun uh, yang belajar bahasa Arab senang lah. Kalau kata, kata ilmu sorof dia boleh faham. Atas wazan-wazannya. Yang, yang tak uh, belajar lagi bahasa Arab. Maknanya apa? Dalam bahasa Arab ni. Satu kalimah dia ada refer dia kepada... Induk dia nya tu uh, kita kata atas uh, apa ni kepada uh, kalimah faainlam. Nah faainlam. Jadi nak tahu yang tu uh, kena cuba belajar bahasa Arab lah insyaallah nanti faham apa yang Ustaz sebutkan ini. Jadi contohnya yang ini uh, nak sebutnya ialah Hamzah mati. Hamzah tu mati. Ya yeah? uh, ni mati ni. Kedudukannya dalam bahasa Arab dia sebut berada pada ain kalimah sebab asal kalimahnya ialah bisa ya bisa jadi kalau kita wazankan dia tu aa, apa ni kedudukan wazannya bunyi fi'la jadi pattern bunyinya bisa pattern bunyi fi'la tu sama bisa fi'la jadi hamzah yang mati tu kalau kita tentangkan hamzah tu pada kalimah fi'la tadi dia berada pada ain lah bi sa fi'la maka di sini susi juga baca dengan tukarkan hamzah menjadi menjadi huruf ya bi sama sama ada ada ma atau tak ada fa bisa ataupun ada lam la bisa okey Ha, sama ada di depannya ada waw, wabisa. Ataupun tak ada waw, bisa. Ha, jadi itu beberapa contoh lah ya. Ini Ustaz copy daripada yang buku waras punya. Ha, sama perbincangannya. Okey. Ataupun kalimah zikbu. Sama ya. Kalimah zikbu. Ha, tukarkan Hamzah jadi mat wa akhafu an yakulahu dhib wa antum anhu ghafilun la in akalahu dhib wa nahnu kita guna Quran hafs ini Quran hafs tapi ini formula tuan-tuan dan puan, puan bukan kena hafal kalimah adhibu hafal formula tadi macam mana formula tadi mana-mana hamzah yang mati semuanya tukar itu formula dia semuanya tukar jadi mat kecuali ha, yang kecuali belum sebut lagi okey ha, yang ini surah uh, apa ni Yusuf ayat yang 17 contohnya fa <tip> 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 bolehlah nak panjangkan dhib <tip> sebab hamzah dah jadi ya okey begitu juga kalimah bikrin sama juga ha, kedudukannya pada ain kalimah juga juga ditukarkan hamzah tu jadi ya birin muattalatin birin muattalatin okey dah nak tanya Ustaz sini gosip ya ya eh nak tukar huruf uh, hamzah tu tukar kepada romat kan kalau macam tadi tu hamzah tu dia duduk di bawah, dia di dalam uh, dia dia duduk di rumah ya kan jadi kita tukar betul. kepada romat lah betul begitu Betul. Ha. Kalau dia duduk di rumah tadi ataupun dia duduk di rumah wow dia akan jadi ditukar lah Ditukar juga pada wow. Kau macam mana? Ha, kalau dia duduk di Aa, rumah wow lah. Kalau duduk rumah wow tukar wow tengok kan. Ha ni rumah wow ni. Ha cuba tengok. Ha ni rumah wow. Ha ditukar jadi apa? Jadi wow lah Okey. Lagi apa contoh kita nak letak? Ha okey ni rumah ya kan. Ya, ha, ah, ini, ini lain cerita ni. Ini ini Ustaz payah nak uh, okey ini biar dulu. Yang ini uh, kita ambil yang di rumah ya mana ya okey rumah ya ini. Ini rumah ya ni. Hamzah rumah ya. Tu jadi ya bisa. Okey. Patah balik yang ni. Okey. Yang ni rumah apa? Yang ni rumah ya. Tapi tapi kalau kita baca daripada ilal huda, dia tak boleh tukar jadi ya jadi ya tak boleh baca ilal hudaitina salah. Kita kena tukar jadi alif juga di sini. Ilal hudatina. Kenapa? Sebab baris sebelumnya alif asbaris eh, sebelumnya baris atas. Aa, dia sebenarnya kunci ialah baris. Hmm. Bukan rumah tu. Aa, bukan rumah kuncinya baris. Hmm, rumah. hmm. tapi rumah. tapi nak mudah kita Terima faham Uh, nak mudah faham, kita sebut rumah lah. Nampak rumah waw, tukar jadi waw. Nampak rumah ya, tukar jadi ya. Nampak rumah alif, tukar jadi alif. Jadi nak senang. tu maklum. Tapi asasnya bukan rumah, asasnya baris. Baris sebelumnya. Kalau baris sebelumnya baris atas, tukar jadi alif. Kalau baris sebelumnya ialah baris depan, tukar jadi waw. Kalau baris sebelumnya baris bawah, tukar jadi ya. Ha, itu sebenarnya formulanya. Ah, ha, habis tu kenapa yang ni rumah ya? Kenapa tak buat rumah alif? Ah, ha, kan? Ah, ha, bacanya alif ilal hudatina, hudatina. Yang tukar jadi ianya di sini ialah bila tuan-tuan dan puan mulakan pada hamzah wasal ini. Ha, kita tak nak baca sambung, kita berhenti misalnya ilal huda. Contohnya berhenti situlah. Kemudian guru kita suruh kita mula di sini. Pandai pula dia suruh kita mula sini. Ya. Ha, dia nak test kita. Okey, cuba start di sini macam mana bunyi? Entahlah macam mana nak bunyikan. Ha, mungkin itu salah satu jawapan. Okey, jadi cara bacanya ialah kita tukarkan hamzah tu jadi ya. Kenapa pilih ya? Kerana hamzah wasal kita start dengan baris bawah. Betul tak? Kita akan kata i, hamzah ni baris bawah. Tuan-tuan dan puan-puan pun dah belajar macam mana nak menentukan baris hamzah wasal. Melihat kepada huruf ketiga. Betul tak? Melihat huruf ketiganya huruf ta. Ta baris apa? Baris bawah. Bila huruf ketiga baris bawah, maka hamzah wasal baris bawah. I dan hamzah yang mati ni, yang rumahnya ya, baru ditukar jadi ya. I, tina. Nah, nampak ya di situ dah berfungsi dah bila kita mula pada hamzah wasal itina okey a uh, boleh ya Zalina boleh ya okey baik a uh, okey alhamdulillah okey kita terus ya kita terus pergi ke uh, mana lagi pada lam begitu juga nak ceritanya yang posisi hamzah posisi hamzah ini walaupun dia berada pada lamul kalimah Nah, ha, ini kaedah bahasa Arab lah ya. Ha, uh, kedudukan dia tu hamzah tu berada hujung kalimah. Ya, pada hujung kalimah. Seperti mana kalimah kita kata Syituma tuma. Syik tuma. Ya syik tuma itu hamzahnya mati. Jadi uh, hamzah itu ditukarkan juga jadi huruf mat. Syituma tuma. tuma. Ya. Ah. Ha. Begitu juga kalau kita tengok kalimah jita. Ha, jita. Ha, jita juga ditukarkan jadi huruf ya. Jita. Tak tahu apa pun belajar waras tak kena tukar ni. Waras tak kena tukar kan? Ha, waras tak boleh tukar. Waras dibaca dengan kekalkan Hamzah. Jita. Pasal waras formula formula dia lain. Daripada susi. Waras formula dia yang boleh tukar Hamzah yang duduk depan aja. Nah uh, duduk di awal-awal kalimah bolehlah, duduk belakang tak boleh. Kan? Ha, uh, itu waras punya formula. Susi duduk depan, duduk tengah, duduk hujung, semua boleh tukar. Ha, uh, susi dia lagi banyak daripada waras. Okay? Ha, uh, baik, tapi uh, dia ha, uh, yang yang tapi inilah yang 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 nak kena ingat betul-betul ni. Yang mana guna Quran Hafs yang kena hafalnya yang tapi inilah yang dikecualikan ini. Kalau kita guna Quran susi, tak payah hafal yang ni. Hmm, seperti yang Ustaz sebut tadilah. Kalau dah ada hamzah tu diletak hamzah diletak mati, bunyikan hamzah. Kalau tak ada, baca mengikut yang dia tulis. Perkara yang dikecu dikecualikan daripada ibdal hamzah mufrad. Ini 1 2 3 4 5. Ada 5 semuanya. 5 formula. Lima formula yang kita kena ingat. Pertama, kalaulah mati itu, Hamzah yang mati itu, matinya kerana jazam. Ha, sudah. Jazam pula. Ah ha, orang yang belajar bahasa Arab, dia dah faham dah. Kalau saya sebut jazam, dia dah faham dah. Automatik dia dah tahu. Oh, mati kerana jazam tak boleh ibdat. Dia dah faham dah. Yang tak tak belajar lagi bahasa Arab, Ustaz sebut ringkas-ringkas ini ya. Kejap lagi. Ah, ha kalau detail tu kena kena mengajar kelas bahasa Arab pula. Ha di kelas bahasa Arab dah ada jadi masuk yang kelas bahasa Arab ya. Yang ni kira sebagai tambahan sikit saja ya. Uh, yang kedua mati kerana bina. Bina di situ maknanya kategori fi'il amar. Ha ya fi'il amar. Kita tanya, -tanya pula. Fi'il amar ni apa benda pula? Bina ni apa maksud pula? Okey, biar dulu. Terbagi dulu poin ni. Okey, yang ketiga yang ketiga kita baca dengan adanya hamzah matikan hamzah itu ialah bila mana kita baca dengan tahqiq hamzah maksud apa tahqiq hamzah tuan-tuan dan puan bunyikan hamzah dalam keadaan mati itu lebih ringan daripada ibdal Pasal tak tadi Ustaz kata ya ju jawama kan ringan disebut nampak tak? Kita rasa ringan. Ya ju Jawa majud. Haf ya ju Jawa Macam berat sikit. Betul tak? Ha betul lah eh. Ha betul lah. Tak pernah timbang berat ringan. Kita baca aje kan. Tapi tapi ada kalimah yang mana kalimah itu mengikut dalam ahli bahasanya ialah dengan mematikan hamzah itu ringan disebut berbanding dengan Ibran berbanding dengan tukar bagi riwayat susi ya bagi riwayat susi formula, apa ni alasannya macam tu tapi bagi kiraat lain eh senang ya nak sebut macam ni tukar tak adalah berat-berat ah -berat. ha, tu bagi kiraat yang lain susinya macam ni okey yang keempat iddal hamzah kalau kita tukarkan hamzah itu membawa kepada kekeliruan makna. Oh, so tak boleh tukar. Kalau tukar jadi confuse makna, tak boleh tukar. Itu alasan bagi Susi. Bukan bagi kiraat lain. Bagi Susi macam tu. Kalau tukar dia mengelirukan makna. So yang ni tak boleh tukar. Itu poin yang keempat. Yang kelima, ah senang. Tak boleh tukar kalimah muqsadah tak boleh tukar. Ingat tak tadi Ustaz sebut kalimah muqsadah riwayat duri kan baca ibdal. Betul kan? Ha, dia baca muqsadah tapi susi tak. Dia kenapa tak dia tersenarai dalam kalimah yang dikecualikan. Dalam riwayat susi tak ditukar kalimah ini. Riwayat duri tukar. Ha, ya? ada sedikit perbezaan. Okey. Kita urai satu persatu. Ada lima poin semuanya. Satu persatu insya-Allah. Mati kerana jazam. Mati kerana jazam. Apabila kalimah itu ada hamzah, hamzah tu mati. Sebab apa dia mati? Sakit jantung, kecimani dan sebagainya ke apa? Sebab apa dia mati? Ha, kalau orang gitulah kan kita tanya sebab apa mati. Tapi kalau dalam bahasa Arab ni sebab apa mati? Ha, yang soalan sebab apa mati? Oh kerana sebelum kalimah ini ada huruf yang power dia mematikan hamzah. Ha. Apa huruf yang mematikan Hamzah? Dipanggil huruf-huruf jazam. Huruf-huruf jazam ada beberapa kalimah yang mana dikategori sebagai huruf-huruf jazam. Bolehlah sedikit uh, maklumat pada tuan-tuan dan puan-puan ya, untuk buat catatan bahasa Arab. ya. Nak mendalami betul-betul tuan-tuan dan puan-puan kena masuk kursus bahasa Arab. Lah, ya. Okey, contohnya kalimah in. Ada in, depannya ada kalimah ada Hamzah. Hamzah ni termati dengan sendirinya. Ha, soalannya gitulah. Okey, ada lam. Lam. Ada lam depannya ada kalimah yang ada hamzah. Yang penting hamzah tu duduk ujung lah ya, bukan duduk tengah. Hamzah duduk hujung. Ni kita cerita pasal hamzah duduk hujung ni. Ya, hamzah yang duduk di hujung. Uh, okey. Uh, maka dimatikanlah uh, hamzah tu. Okey. Uh, lam ni bukan setakat hamzah dia matikan huruf lain pun semua kena mati in pun samalah contoh yang mudah kalau kita kata lam biasa kita baca kan qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid tengok dal kan mati sepatutnya baca bari depan yalidu patutnya baris baris depan yalidu kalau kita belajar bahasa Arab fi'il mudhari yalidu dia kena baris depan tapi oleh kerana ada lam lam yalida walam yulad semua mati tu kerana ada lam ah ha. jadi kalau orang tu tak hafal Quran dia belajar bahasa Arab pun dia boleh teka teka eh mati tu kenapa kau baca baris kenapa kau baca berbaris dia tahu bahasa Arab tapi dia tak hafal Quran ha. dia boleh menegur sikit ya yeah? Ah, ha, kalau ikut grammar yang umumnya macam tu dia boleh tegur, ya. Hatta surah mana mana lah. Kalau dia power dalam bahasa Arab, dia boleh tahu kesilapan kesilapan pembaca, ya. Ah, ha, ataupun kalimah lama sama juga depannya akan mati. Ataupun lamul amr lam perintah, ya. Ah, ha, huruf tu akan mati. Kalau lam perintah, ha? contohnya dia kotok, ah, ha, dia kotok mati kalah. Ah, ha. Uh, summa yalqta' uh, lam tu lam dipanggil lam amar, hujungnya dimatikan ya yeah? uh, okey lam lam annahyi la la nahi la nahi ni maknanya lam larangan tadi lam perintah ni lam larangan ini antara huruf-huruf uh, jazam ada lagi ada lagi banyak lagi ha ah, ni banyak lagi tuan-tuan dan puan sebenarnya dalam teknik banyak Taik aja huruf-huruf jazam. Ni pun saya ambil daripada huruf internet lah ni. Ha, senang aja. Tapi kita dah ada dah background tentang bahasa Arab jadi senang untuk share pada tuan-tuan Tak nak salin ni cari dalam Pak Google tu, ha, Ustaz Google tu dia tahu semua. Tanya dia aja. Manakah huruf-huruf jazam? Keluarlah benda-benda ini. Tapi kita fah faham, lah. yang saya sebut huruf jazam ni maknanya dia mematikan huruf depannya. Okey. Ha, huruf lam uh, apa ni huruf-huruf fi'il depannya fi'il uh, mudhari' depannya okey baik uh, banyak ya in mata ha, lam amrilla alam ma alam lam ma lam ayyu haitsu ma anna ayyana ma id ma man banyak tu ya uh, okey uh, selesai uh, ni lagi sebagai contoh saja ya sebagai contoh sedikit saja ya ustaz tentu sini nak tuan tuan puan-puan tuan dan puan-puan faham sikit tentang maksud yang ustaz sebut jazam tu uh, yang ni contoh ini uh, dia bukan menunjukkan huruf hamzah mana-manalah in ta'mal ta nampak tak ada lam tu mati al khair tadkhul memang mati ya yeah. matashrab ashrab mati mayadrus adrus ma'ah Ha, dah, dah faham kan ha, Semuanya Huruf hujung-hujung tu Memang power betul-betul lah Huruf-huruf ha, jazam ni Kerana dia lah Orang tu mati ha, Soalan-salahnya macam tu <laughs> Okay Baik Sekarang ni saya ambil ayat Quran pula Nampak Cuba cari Mana huruf yang meninggal Huruf yang mati lah huruf yang meninggal Kerana adanya jazam ha. Ingat tak tadi Ada perkataan in kan Iya tak pasal pasal syak, Hamzah tu jadi mati. Yarhamkum situ pun jadi mati. Au iya mati lagi kerana ada in. Yu'adzibkum nampak. Jadi kita tak tak payah tengoklah huruf yang lain mati-mati tu. Tengok yang Hamzah aja sebab kita nak bincangkan susi. Okey. Nak bincangkan susi. Maka di sini Hamzah yang mati ya syak boleh tak nak dibaca dengan tukar jadi alif? Soalannya situ. Jawapannya tak boleh. Kenapa tak boleh? Kerana matinya itu adalah kerana jazam. Uh, majizum. Uh, maknanya majizum tu dimatikan. Dijazamkan. ya? Kerana dimasuki oleh huruf in. Jadi tak boleh kita baca Iyasha yarhamkum Awu iyasha yu'azibakum Bagi susilah Waras memang tak baca tukar pun. Waras memang tak tukar awal-awal lagi Hamzah tu. Sebab waras formula dia bukan kerana jazam apa semua. Kerana Hamzah tu posisi dia berada di akhir kalimah. Memang waras tak tukar. Ha, itu formula waras. Formula susi bukan sebab berada di akhir. Kerana dia majazum. Ya? Dimasuki huruf jazam. Ha, maka dimatikan dipanggil majazum. Ya? Okey. Jadi sebab tu tak tukar. Okey. Sini ha. mana yang ma, uh, apa ni hamzah yang berkaitan yang kita bincang ni? Nampak? Yunabba kan? Tak pasal-pasal mati. Oh rupanya dia mati tu kerana ada lam. Lam kan tersenarai tadi. Lam yalid wa lam yulad. contohnya lam tu kan. Ini pun sama. Am um, lam yunabba. Ya? Yeah? Ha, jadi kalau kita tiba-tiba baca berbaris Hamzah. Yunabba'u amlam yunabba'u bima. boleh tegur tu kalau kita tahu bahasa Arab. Oh salah tu. Padahal kita tak hafal pun surah An-Najmi. Maknanya hafal dah juzuk 27. Kan juzuk 1 tak selesai lagi. Juzuk 27. Tapi boleh tegur. Tak <tik> dah tahu itu salah. <tik> kan. Ha, tapi okay. Susi macam mana Susi? Tak boleh ibadah amlam yunabba bima tak boleh. Okey, baik. Selesai. Ah, yang ni pula. Selesai yang tadi dah selesai. Formula yang pertama dah selesai. Formula formula yang kedua mati kerana bina. Ah. Ini bukan uh, apa nak bangunkan bangunan bina bangunan tu tidak dipanggil istilah bina ya bina dalam grammar bahasa Arab dia tu uh, dipanggil ada huruf yang kategori kategori contoh kita kata kata perintah perbuatan suruhan fi'il amar dipanggil istilah fi'il amar bila dia kategori fi'il amar uh, perbuatan perintah maka huruf itu dia terbina dengan mati huruf di hujungnya. Ha tu kaedah bahasa Arab. Ya. Formula dia macam tu, grammar bahasa Arab macam tu. Kalau kita nak perintah kita nak guna satu kalimah yang menunjukkan kata suruhan, ha kita akan matikan huruf hujungnya. Tapi panjang lebar lagi ya, ini secara umum Ustaz sebut ya. Secara umum, ambil poin-poin yang untuk kita kata basic punya. Ha, contoh kita nak suruh orang baca kalau nak suruh orang baca dalam bahasa Arab, okey sebelum tu kita kata kalau kita kata dia baca qara'a ah, dia telah baca qara'a ah, dia sedang baca yaqra'u berbaris tu oh, yaqra'u nak suruh orang baca matikan hujungnya dia akan jadi iqra eh ada ah. nah, kan surah al-alaq iqra eh ah bismi rabbikal ladzi khalaq cuba buka terjemahan iqra eh ah maknanya apa bacalah. Itu perintah tu. Jadi bila perintah, dia tak akan baca dengan baris depan. Iqra'u, iqra'u bismi rabbika khalaq. Tak, tak, betul grammar. Iqra'u bismi rabbika. Tak betul. Dia mesti mati hujungnya. Iqra' bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra' wa Itu perintah juga. Jadi tak betul kalau baca iqra'i dengan baris bawah pun tak betul juga. Ya, iqra wa rabbuk lagi salah ya. Iqra wa rabbuk salah. Matikan hujung. So, so uh, berkaitan dengan hamzah yang mati itu, dia adalah kata perintah susi macam mana? Tak boleh tukar. Kena matikan betul-betul hamzah. Iqra bismi rabbikal khalaq. Maka di sini, tuan-tuan dan puan, ada ada senarai uh, yang mana ada 11 sebelas kalimah yang di kategori sebagai kata perintah Hamzah yang di hujungnya tak boleh tukar. Dah ada dah senarai jadi jangan bimbang. ya. nanti tu fikir-fikir macam mana eh. Takut nak baca susi nanti nanti tak kenal lah saya. Tak belajar lagi bahasa Arab. Fikir mana manalah pandai gini. Hafal sebelah ni selesai masalah. <Glalian> Wah banyaknya nak hafal sebelah macam sebelah tahun dia nak ingatkan ni. Ha yang boleh ingat jelah ya. Ha okey, sikit-sikit ya. Ha, macam ikhfa kan 15, 15 ni huruf ikhfa boleh ingat, ini tak takkan tak boleh ingat. Ha boleh lah. Ya. Yang pertama, wahayyi lana. Ya, wahayyi lana. Nanti ada ustaz rasa ustaz ada buat uh, panjang dengan page muka surat sekali ya. Sekarang usah baca secara umum dulu satu persatu. Surah Al-Kahfi wa hayyi lana tu fi amar. jadi hamzah tak boleh tukar. Yang kedua surah Al-Baqarah ambi hum. Ambi hum, ni hamzah ni ambi hum. Okey. pun a uh, fi amar. kalau nak tahu betul fi i'mar buka terjemahan. Dia terjemah apa tu? Ha ada nampak tak terjemahan dia macam suruh. Ha apa ni uh, uh, ceritakan kepada mereka. Ha, ceritakan tu suruhlah tu. Atau beritahu kepada mereka. Suruhlah tu. Nabbi na. Ha nabbi na Okey. Itu pun ada hamzah, itu fi'il amr. Nabbi ibadi. Dia okay, fi'il Wa nabbi um. Ha, tadi dalam surah al-hijr yang kelima surah al hijr juga uh, ayatnya wana an anzaif ibrahim yang keenam wana bighum ya ini ustaz buat umum ya? lah pada ni ustaz nak pergi satu per satu dengan page-nya insyaallah wana bighum an-nal ma surah al-qamar arjihu tadi dah jumpa arjihu fi suratai ada dua surah al-araf wasyura yang atasiah si yang ke sembilan. Iqara kitabak. Surah Al-Isra. Ada ha, ingatkan dalam surah Al-Alaq. Ada ada ikalima ikra. Surah Israq pun ada juga. Iqara. Ha. Kan? Itulah. Kadang-kadang baca surah Al-Alaq. Tiba-tiba masuk surah al israq Boleh jadi juga. Kadang-kadang <laughs> baca surah al israq Tiba-tiba masuk surah Al-Alaq. Ya, baca, baca, baca. Sampai ikra. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Tak pasal-pasal. Pasal. -pasal. Okey, yang ke al, yang ke 10 dan 11. Iqra bismi rabbika Iqra wa rabbuka al-maudi'ani ada dua tempat fi surah al-alaq dalam surah al al-alaq. Okey. Tengok satu persatu. Ha, ah, page 295. Tuan-tuan dan puan-puan, 295. Boleh terus pergi tengok page 295. Ada huruf apa ni ada kalimah wa yuhayyi ya yeah? wa yuhayyi ha nah, lakum page 295 ya yeah. yang ni kita tak tukar dan dalam Qurannya memang dia tak tak tukarkan hamzah tu ha uh, dikekalkan ya dia kekalkan, yeah? dia kekalkan uh, hamzah hmm. okey Kemudian muka ke surat 6 Al-Baqarah. Ambik hum tadi. Qala ya Adam umbihum. Jangan jangan tukarlah. Jadi kita baca suzi. Kita dah set dalam kepala kita mana-mana hamzah mati semuanya tukar. Kan? Ha baca lagi betul. Qala ya Adam umbihum biasmaihim. Ingat Ingatkan dah betul. Rupanya terlupa. Ini yang dikecualikan. Ha kena ingat tu ya. Yeah? Okey. Terus P2 page 239. 239 dalam surah Yusuf ada kalimah Nabi'na Banyak apa ni? Tak adalah banyak sangat tapi beberapa kalimah yang kita nampak ada hamzah tu. Wa dakhala ma'ahu fatayan. Ada tak hamzah tak ada. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra ada hamzah hamzah ada tapi semuanya dah berbaris ya, jadi tak payah bincang lagi yang berbaris kita nak tengok yang mati je wa qalal akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si ha, ra'si ha, ada hamzah tu yang mati tapi hamzah ni boleh tak nak tukar ha. Kita dah sebut tadi. Yang pertama tak boleh tukar bila dia dimasuki urut jazam. Kat sini ada tak urut jazam. Tak tahu sebab tak hafal lagi urut jazam kan. Nanti masalahnya. Ha, jadi Ustaz jawab lah. Ha, tak adalah. Ya? Tak ada. Ha, Hamzah tu mati. Bukan kerana jazam apa. Memang dia mati. Ha, maka boleh ditukar di sini. Tak ada pengecualiannya. Maka tukar. Rasi khubazan. Takulu pun boleh tukar. Tairu min sampai di nabi'na. Yang tu tak boleh tukar. Nabi'na. Kena kekalkan Hamzah mati tu. Bitawili. Ha. Itu boleh tukar. Ya. Jadi bonus lah kalau tuan-tuan dan -tuan, puan ada sedikit sebanyak tentang bahasa Arab lah. boleh nampak. Sebab itu cubalah ya. Ha. Belajar sikit-sikit. Tahanlah ya. <laughs> Orang panggil istiqomah ataupun uh, paksa untuk uh, belajar sikit-sikit banyak tentang bahasa Arab. Okey, yang ke Terusnya page 264 Nabi -ib Ibadi. Ha, uh, yang ini pun tak boleh ditukarkan. Ya. Yeah? Uh, Nabi -ib Ibadi. Terusnya 264 juga muka surat sama dekat bawah tu wa nabihum an daifi ibrahim ayat 51 selepasnya sikit je tadi ini pun Hamzah yang mati. Tak boleh tukar. Okey. Terusnya 530. Wana big home. Surah Al-Qamar. Wana big home. Annal Okey, itu pun tak tukar. Ini tak tukar ni kenapa? Masih lagi cerita yang sama. Bina fi'il amar. Ya, fi'il amar. Ha, dia kena mati. Okey. Mabniyum bisukun. Ini muka surat 164. Ah patah balik surah Al-Araf ayat 111. Ah uh, arjihu tu. Ya yeah, arjihu. Dia baca kita tak ada hamzah. <coughs> kita tak ada hamzah untuk hafs tapi susi ada hamzah dan hamzah tu dikekalkan matinya. Uh, dikekalkan mati lepas tu ada halah. Arjihu Oh. Huh. Ya, yeah. uh, jadi jangan lah. Jangan kita ingat tukarkan hamzah uh, apa ni? Letakkan hamzah selepas jim, matikan hamzah apa ni? Uh, hamzah tu mati kemudian ditukarkan jadi mat. Uh, tak, tak betul tu. Dah tak tak ditukarkan lagi. Diletakkan hamzah mati dibat, dimatikan uh, hamzah tu. Ini pun sama surah asy-su'ara page 368. 368 cuma ada beza sikitlah nombor ayat tu. Kalau haf 36, susi 35. Okey. Kemudian surah al-Isra page 2 83. Iqra kitab. Kafa binfisika al-yawma alayka hasiba. Itu jangan tukar. Iqra kitab. Tak betul lah untuk bacaan susi. Okey. Uh, yang ni, uh, ni ma'ruf lah ni. Uh, ni terkenal dah. Buka surat 597. Iqara bismi rabbikal lari khalaqa. Ayat satu. Ikorok warabbukal akram. Ayat tiga. Jadi inilah apa ni tempat-tempat yang kalau nak hafal tempat tu banyak lah. Kalau hafal formula, faham dan senang. Yeah? Uh, jadi uh, terpulang lah. Uh, macam mana tapi tuan-tuan dah tanda tadi kan dah tanda page-page mana-mana senang ha, uh, datang bila tak laki tu dah ingat oh sini tak tukar kenapa dah tahu dah tu jawapannya ya okey baik yang ketiga mungkin satu dua je lagi kita boleh kongsikan malam ni yang ketiga ialah uh, baca dengan tahqiq baca dengan tahqiq hamzah. Maksudnya apa? Matikan hamzah itu, ya jelas kita matikan hamzah itu lebih ringan. Lebih ringan kita sebut daripada iddal. Mungkin dalam timbangan kita orang Melayu susah nak faham. Mana pula berat, mana pula ringan sebab kita bukan ahli bahasa. Ya. Bagi saya sama je, eh tak susah je saya nak sebut. Senang, Ah, ha, tu bagi kita. Jadi poinnya dia dah sebut gitu. Kita baca dengan tahkik itu lebih ringan. Wa fasilatihillati tuwi. Matikan Hamzah. Tuwi. <tuh> Banding dengan kalau tukar agak berat. Wa fasilatihillati tuwi eh nampak ringan yang tu ah ha, bagi kita lah bagi <ganti> kita kan tuwi. tapi dalam formula susi ah yang tu kaedahnya disebut sebagai matikan hamzah tuwi lebih ringan okey ada dua tempat surah al ma'arij ayat 13 surah al ahzab ayat 51 ha, tak sempat nak sebut muka surat pula ha tuan-tuan puan boleh cari ya Uh, muka surat ataupun ni yang mana ayat 51 dan 13 surah al-ma'arij okey tu ji man tasha min hun wa tu wa tu wi lebih ringan, banding dengan wa tu wi wa tu okey uh, itu bagi bagi susi bagi kiraat lain tak ada masalah Contoh kita kata kalau tuan-tuan dan -tuan, puan-puan dah pernah belajar Abu Ja'far. Ja Abu Ja'far ja tak ada masalah. Dia ringan je nak sebut tu jimang tasya'u minhunna wa tuwi. Dia tukar je. Abu Ja'far ja kan. Kalau waras memang waras tak tukar di sini. Bukan kerana formula lebih berat, lebih ringan. Tidak. Dia formula yang lain. Okey. Kalau Hamzah, kira, kira Hamzah yang kita dah belajar, asalkan berhenti tukar berat keringan ke tukar. Ha, ya, itu kiraat hamzah. Okey. Yang keempat yang keempat adalah berkenaan dengan ibdal hamzah ha, membawa kepada kekeliruan makna. Kalau tukarkan hamzah itu menjadi mat, menjadi mat tukar itu boleh ubah makna boleh boleh mengelirukan makna so jangan tukar ha soalannya macam tu Wakan kam ahlakna qablahum min qarnin hum ahsanu athasan wariya itu tukar tu wariya oh kalau baca gitu dia boleh confuse dari segi makna wariya bagi kita tak confuse lah pasal kita tak faham tak ada masalah yang ustaz Okey aja saya baca. tak ada tukar makna asalnya. Kita tak faham makna. Ah, tapi sebenarnya okey kalau tukar waria maknanya seolah-olah menjadi makna teringat-ingat ustazlah. Ya, uh, menunjukkan kepada perut penuh dengan air. Kalau baca waria. Ah, sedangkan sebenarnya waria ini adalah menunjuk kepada pandangan. Ah, ya, pandangan elok. Jadi boleh confuse, boleh kelirukan mana. So, sebab itu, sebab itu tak di tak ditukarkan uh, di sini. Dikekalkan dengan hamzah yang uh, mati, ya. Wa kam ahlakna qablahum min qab minhum ahsanu athasan wa riya. Okey. Ah ahsanu athasan wa riya. Okey, baik. Uh, itu yang keempat. Itulah. Jadi uh, kita tahu uh, kita tahu tak ditukar di sini keliru makna. Maknanya apa? Tadi dah sebut. Kalau baca waria, waria menjadi makna seolah-olah perut itu penuh terisi dengan air. Sedangkan maknanya nak kepada pandangan. Wari'ya tu bermakna pandangan. Ya? Uh, kalau tengok pada terjemahan di situ, uh, menunjuk pada pandangan. Lebih elok ala uh, alat-alat kesenangannya. Dan lebih elok keadaannya pada pandangan mata. Uh, pandangan mata. Okey. Itu bagi Susilah. lah. Tapi bagi kira-kira lain tak ada masalah. Tak keliru makna pun. Contoh kita kata uh, Abu Ja'far. Ja Dia macam waria pun. Waria. Ya? Uh. Okey, last sekali ya sebagai penutup pada malam ni yang tak boleh ditukarkan kepada mad hamzah yang mati itu ialah kalimah mu sada. Uh, kalimah ini duri baca mu yang susi surah al-balad surah al-humazah tak ditukar kepada mad mu sada tak ya dibaca alaihim narum mu sodah. sama dengan hafz mu sodah ah okay, okay, baik Aa, ini sebenarnya kalau kita rajin memang kita rajin pun cuma tak sempat nak hafal je rajin <tuk tangan> tak sempat nak hafal kalaulah uh, tuan-tuan puan hafal ni senang bukan senang maknanya dah merangkumi semua yang diceritakan kalimah-kalimah susi yang tak dibaca dengan ibdal wayubadalu <tuk> lisusi kullu musakkinin min alhamzi maddan wa yuramajzum min uhmila ya. itu minal hamzi maddan selesai. Itu dicerita pasal uh, semua hamzah-hamzah yang mati semuanya ditukar jadi mad. Ghaira ini yang ghaira ni kecuali ini. Ghaira min uhmila. Itu dah selesai huruf-huruf majzum. Maka disenaraikan tasu wa nasya sittun wa ashrun yasha wa ma yuhayyi wa nansaha yunabba takammala. وهيئ وَأَنْبِئْهُمْ وَنَبِّئْ بِأَرْبَعٍ وَأَرْجِئْ معا وَقْرَأْ ثَلَاثًا فحصلا وَتُؤْوِي وَتُؤْوِيهِ أخف بهمزه وَرِئْيَا بِتَرْكِ الهمز يُشْبِهُ بي وَمُؤْصَدَةٌ أو بي يشبه كله تخيره أهل الأداء معللا sha yang ke-216 sampai 220. Ha, file yang ni. Jadi kalau anak-anak kita yang belajar tahfizul Quran wal qiraat mereka yang fah hafal apa yang ni, seolah-olah ha, formula itu dah ada dalam kepala lah. Yeah. Ah, kita sekarang duduk dua kepala <laughs> nak sama kena hafal. <laughs> Okey, baik alhamdulillah tuan-tuan dan tu, puan, ah, itu dah selesai yang tajuk seterusnya tajuk yang baru yang ke-9 nanti kita akan bincang pada pertemuan akan datang. Jadi selesai pada malam ni kita dah selesai bincang pasal idgham, kita juga masuk tentang hak kinayah dan juga akhir tadi kita uh, akhiri tentang hamzah mufrad. Jadi mudah-mudahan sikit sebanyak tuan-tuan uh, dan puan -tuan dah makin nampak uh, kaedah bacaan untuk Kira, Abu Amr riwayat Ad-Duri dan Susi. Jadi terima kasih kepada semua yang uh, sama sama dengan Ustaz pada malam ini. Insya-Allah jumpa lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah rahmatilah kami dengan Al-Quran. Jadilah Al-Quran sebagai pemimpin kami, cahaya petunjuk dan rahmat kepada kami. Ingatkan kami, Allah, apa yang kami lupa dari Al-Quran. Ajarkan kami, Allah, apa yang belum kami tahu daripada Al-Quran. kami, ya Allah, kekuatan dapat baca Al-Quran, belajar Al-Quran, mengajar Al-Quran sepanjang malam dan siang. Jadilah Al-Quran sebagai syafa' kepada kami, ya Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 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 والأمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله السلام ورحمة الله.